أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar para penonton sekalian? Seperti biasa, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda yang setia, kemudian like, subscribe dan share cerita-cerita daripada channel Kisah Seramku ini. Oleh kerana itu, saya mendoakan anda semua supaya anda sentiasa sihat walafiat, panjang umur, murah rezeki dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Kali ini saya akan ceritakan satu kisah yang telah dikirim oleh rakan subscriber kita yang dia minta namanya dirahsiakan. Tetapi untuk memudahkan saya bercerita, maka saya bagilah nama samarannya sebagai Puan Melati. Ya. Saksikan ceritanya selepas ini. Katanya cerita ini berlaku dah lama, iaitu pada tahun 2001 yang lalu. Katanya ketika itu suaminya telah membeli sebidang tanah untuk dijadikan rumah mereka. Yang mana tanah itu untuk dijadikan tapak rumah. Mereka membina rumah lah, kerana sudah lama mereka menyewa rumah, ke sana kemari menyewa rumah. Jadi mereka telah merancang ya untuk mencari sebidang tanah yang sesuai dijadikan tempat mereka membina rumah. Alhamdulillah, kebetulan pada masa itu ada tanah yang dijual dengan harga yang berpatutan, yang mampu mereka beli, maka mereka pun telah membeli tanah itu di kawasan perkampungan orang-orang Melayu. Cuma walaupun kawasan itu tanah perkampungan orang-orang Melayu, tetapi jarak di antara rumah dengan rumah yang lain tu agak jauh. Ya, agak jauh. Tidak sama dengan rumah-rumah di taman seperti rumah-rumah teres. Tidak sama. Agak jauh. Tapi macam mana pun, mereka telah bertekad untuk tetap juga membeli tanah itu dan membina rumah baru untuk masa hadapan mereka, katanya. Dan Puan Melati ini bersama suaminya telah dikurniakan 3 orang anak. Ya, kesemuanya perempuan. Tetapi yang paling bongsu itu adalah anak yang istimewa, ya, istimewa. Anak yang istimewa, anaknya kurang upayalah kerana dia tidak boleh berjalan, boleh bercakap, ya, boleh makan dan minum, tangan boleh bergerak, tapi kakinya tak boleh berjalan. Jadi dia ni anak istimewa bagi Puan Melati. Maka mereka pun berpindah rumah ke satu tempat yang saya sebutkan tadi. Alhamdulillah, kata Puan Melati, peringkat awal rumah tu tak ada apa-apa. Maknanya tak ada apa-apa yang mencurigakan, menakutkan. Amanlah hidup mereka ketika itu. Ya. Tetapi keletihan masih ada. Maklumlah, orang baru berpindah rumah, walaupun dibantulah oleh sanak saudara membantu mengangkat barang-barang, tapi tetap juga letih, ya, menyusun perabot-perabot rumah dan sebagainya. Tapi pada satu masa menjelang maghrib, ketika anaknya yang OKU itu duduk di depan pintu rumah, melihat-lihat keluar rumah. Ya, maklumlah, pemandangan yang cantik dekat-dekat senja ni, ketika matahari hampir terbenam, tiba-tiba anaknya jatuh pingsan. Tiba-tiba pingsan. Maka kejadian ini telah Puan Melati laporkan pada suaminya. Bila suaminya pulang, Puan Melati laporkan, "Bang, anak kita ni tiba-tiba jatuh pingsan di depan rumah. Saya pun tak tahu bang kenapa."
Kata suaminya, yang tak apalah, barangkali anak kita ni lapar ke apakah, maklumlah kan, dia tak boleh berjalan. Ada tak tadi dia dibagi makan dan minum? Kata Puan Melati, ada bang, tetap saya bagi makan minum. So, kenapa dia boleh pingsan? Tak tahulah bang, tak apalah. Besok pagi kita bawa ke klinik ya. Maka keesokan harinya anaknya yang OQ ini pun dibawa ke klinik yang berhampiran. Bila sampai ke klinik, doktor kata, anak awak ni, anak kamu berdua ni, alhamdulillah tidak ada apa-apa sakit yang serius ya. Sakit-sakit yang serius tak ada. Jadi kata ayahnya, ya, kenapa pula dia tiba-tiba jatuh pingsan? Kata doktor, mengikut pandangan doktor, mungkin jugalah dia ini migraine. Jadi tiba-tiba sakit kepala dan jatuh pingsan. Ini kata doktor lah. Walaupun doktor tu cuma mengatakan demikian, tapi kata ibunya ada kebenaran juga, sebab anaknya ni pun dulu pernah mengadu sakit kepala. Jadi agak logik jugalah bila dia jatuh pingsan disebabkan migraine, kemungkinan. Walaupun doktor kata dia pingsan disebabkan migraine dan sebagainya, tapi Puan Melati ni masih kata orang sebagai seorang ibu kan, dan anak tu pula anak yang paling disayang. Ya, masih merasa seperti ada sesuatu yang tak kena di rumah tu. Bila diceritakan dengan suaminya kata tak ada apa-apa. Ya, janganlah macam-macam ya. Sangka baiklah, mungkin tak ada apa-apa. Dan suaminya ni paling jenis yang pemberani. Kerana memang dari zaman bujang lagi suaminya jenis yang berani. Sekiranya ada orang cerita tempat tu ada makhluk halus lah, ada hantu lah, ada kuntilanak lah, ada pocong lah, suaminya yang pertama sekali datang ke tempat itu. Memang suaminya ni memang begitu, kata Puan Melati, jenis yang berani. 2 hari selepas itu, anak yang sulung pula jatuh pingsan juga. Jatuh pingsan di mana? Bukan pula di depan pintu di rumah tu, tidak, tapi jatuh pingsan di ruang tamu. Ya, jatuh pingsan di rumah. Tiba-tiba jatuh pingsan dan menjelang maghrib. Inilah yang menyebabkan ibunya makin rasa tak sedap hatilah. Apa yang terjadi dengan anaknya ni? Bila ditanya dengan anaknya bercerita, ibu, saya sebenarnya ibu, kata anaknya, ketika saya mengemas-emas rumah, tiba-tiba ibu, seperti ada orang yang datang dari arah belakang. Perasaan saya seperti ada orang yang datang di belakang. Saya ingatkan adik, rupa-rupanya tak tahu ibu, kepala saya diketuk dan saya ditolak dan saya jatuh hingga saya tak sedarkan diri. Saya pun tak tahu lah ibu siapa. Ibu kata, kamu tak nampak ke? Tak nampak ibu. Tak nampak sungguh. Saya tak nampak. Ayah juga ni, kalau ibu laporkan dengan ayah kamu, takut ayah kamu, kau tahu lah ayah kamu ni kan jenis yang beraninya tu melampau sangat lah, takut nanti bising macam-macam lah. Tapi kalau tak laporkan dengan ayah kamu, nanti ayah kamu pula salahkan ibu. Ibu pun serba salah. Dalam keadaan mereka begitu, tak apalah, kata anak yang sulungnya, kata ibu, tak apalah bu, mungkin tak ada apa-apa kot, biarlah kisah ni biarlah begitu. Ya, tak apalah. Okeylah. Maka 1-2 hari kemudian, anaknya yang kedua pula sama juga jatuh. Kali ini di halaman rumah. Ketika anaknya tu tengah membersihkan ya rumput-rumput, daun-daun kering di halaman rumah, tiba-tiba pingsan di situ. Sekali lagi masa yang sama, dekat-dekat dengan maghrib. Ini menyebabkan ibunya makin curiga. Ayahnya tak tahu ni. Ayahnya balik pun lambat, kadang-kadang balik selepas Isya, maklumnya kerjanya jauh kan. Jaranglah ayahnya balik awal. Kadang-kadang paling awal pun lepas maghrib. Sebab jarak di antara rumah tu dengan tempat kerja ayahnya jauh. Jadi sebab itulah ayahnya lambat balik. Jadi mau tak mau, si ibu ni pun terpaksa cerita jugalah dengan suaminya. Pada malam itu, ketika suaminya balik, selepas suaminya
membersihkan diri, makan dan sebagainya. Ketika ingin berehat, maka Puan Malati pun ceritalah kepada suaminya, "Bang, saya nak ceritakan sesuatu dengan abang lah. Tapi ayang minta abang kalau boleh dengar dulu ayang cerita dan jangan marah ya bang." Cerita apa tu yang? Begini bang, abang ingat tak ketika anak bungsu kita pengsan beberapa hari lepas? Ingat? Kenapa? Apa kaitannya? Gini bang, selepas itu 2 hari lepas anak sulung kita pula pingsan. Apa? Anak sulung kita pingsan bang? Pingsan? Kenapa? Tak tahulah bang. Ish, kau biar betul. Takkan tak ada punca dia berjatuh pingsan. Anak kita tu setahu abang tak ada sakit apa-apa pun. Ya bang, betul bang. Anak kita memang tak ada sakit apa-apa. Tapi dia mengadu pada ayang, dia kata ketika dia tengah membersihkan di ruang tamu tu, tiba-tiba seperti ada orang yang menolaknya dan dia jatuh. Dan kemudian dia pingsan. Ya ke? Ya bang. Abang, saya harap abang jangan marah dulu. Ish, ni tak boleh jadi ni yang. Siapa orang tu yang? Bang, abang jangan marah dulu bang. Abang jangan marah dulu, kata isterinya memujuk. Jadi, apa lagi cerita? Ni lagi bang. Ayang sebenarnya nak cerita dengan abang juga kisah anak sulung kita tu, tapi ayang simpan. Ayang anggap cerita tu, kisah tu ataupun pengsannya anak kita tu hal biasa kan. Mungkin anak kita terlicin ke ketika mau pelantai kan. Tapi disanggap sangka baiklah bang. Tetapi bang, tiba-tiba berapa hari lepas lagi anak kita yang kedua pula jatuh pingsan. Di mana? Di halaman rumah. Ketika dia tengah membersihkan rumput-rumput kering, daun-daun kering yang jatuh tu, dia pingsan bang. Iya ke? Iya. Aish, ini tak boleh jadi. Apa kata anak kita yang kedua tu? Dia tak begitu apa-apa bang. Yang berani cerita cuma anak sulung kita. Anak kita yang okey tu pun tak boleh cerita. Anak yang kedua pun tak boleh cerita. Ini tak boleh ni. Tapi nanti yang abang fikirkan dulu. Ini abang rasa bukan perbuatan manusia ni. Ini seperti, ya, baru abang ingat, ini seperti perbuatan makhluk halus ni yang. Ya ke bang? Abang rasalah ini tak boleh ni yang. Abang ni pantang yang. Abang pantang. Abang yang bukan tak tahu perangai abang. Hei, kata isterinya, bang, sabar bang, sabar bang. Bang, sabar. Tak ada sabar yang. Kenapa anak kita diganggu? Maka ketika itu juga suaminya bangun dan menghadap pintu rumah. Suaminya di sebelah ni menghadap pintu rumah. Apa kata suaminya? Hei, makhluk halus. Mana kamu? Berani kamu ganggu anakku ya? Berani kamu kacau anakku ya? Ni, bapaknya ganggu. Penakut punya syaitan. Kami tak nampak kamu. Kamu nampak kami. Berani mengganggu. Kalau nak betul-betul hebat, kalau kau hebat, wahai syaitan, lawanlah saya. Secara nampak, you zahirkan you punya badan. Zahirkan jasad you. Barulah gentleman. Istrinya di belakang Puan Malati dah menggigil ketakutan. Bang, jangan cabar bang. Penakut punya syaitan. Ini kata-kata syaitan. Berani main belakang. Depan-depan tak berani. Jaga kamu wahai syaitan ya. Kalau apa-apa berlaku pada anak saya lagi atau isteri saya, jaga kau. Kata suami Puan Malati. Puan Malati di belakang jadi ketakutan. Bang, jangan bang. Lepas tu cepat-cepat Puan Malati ke dapur, sebab Puan Malati memang tahu kalau suaminya jenis yang macam itu, marah ya, jenis tegang itu, yang boleh menunjukkannya hanya air sejuk saja. Maka cepat-cepat Puan Malati pergi ke dapur, ambil segelas air sejuk bagi minum suaminya. Bang, di pojoknya suaminya ditariknya ke kursi, dibaginya duduk, lepas tu bagi minum air. Minum bang. Buat suaminya pun minum. Lepas minum, alhamdulillah, cool, baik suaminya, tenang, baik suaminya. Bang, jangan begitu bang. Tak adalah yang abang jenis yang tak puas hatilah yang dengan makhluk halus ni. Kenapalah?
senang-senang kita di sini, hidup kita damai, aman damai. Kita tak ganggu dia, yang. Kita tak ganggu dia. Mengapa dia ganggu kita? Apa salah anak-anak kita? Kenapa dia tak ganggu abang? Kalau dia berani ganggu abang lah. Penakut. Abang, kata istrinya. Kata Puan Melati, bang, memujuk bang, istighfar bang. Maka suaminya pun istighfar, astagfirullahaladzim. Malam tu mereka berehat. Pagi esoknya, si suaminya ni masih lagi tak puas hati. Tak kerja suaminya. Bang, kenapa abang hari ini tak kerja? Hari ini abang tak nak kerja. Abang bercuti hari ini. Abang dah hubungi bos abang, abang bercuti. Abang nak tunggu makhluk itu. Waktu bila anak kita jatuh pingsan, yang setiap dekat-dekat senja lah bang, dekat-dekat maghrib. Okey, mana anak kita kumpul? Maka dikumpul anak-anak tu, semua anak mereka dikumpul, dibawa ke tengah rumah. Dibawa ke tengah rumah, duduk. Suaminya memang kata Puan Melati, suaminya ni memang jenis berani, dan Puan Melati pun kagum lah dengan suaminya ni. Jenis berani lah. Jaranglah dia kata laki-laki yang berani mencabar begini. Jenis berani. Ya, bahkan Puan Melati tahu suaminya ni ada kawan juga di kalangan ustaz-ustaz yang membuat rawatan gangguan ni lah. Mungkin sebab itulah suami jadi berani. Ya. Jadi setelah mereka duduk semua di tengah rumah tu, duduk di tengah rumah, suaminya pun ambil cok, ya, kapur tu, keliling rumah. Kemudian dia pun bacalah beberapa surah Al-Quran, katanya. Selepas tu dia pun duduk diam. Ya, daripada selepas maghrib, selepas mereka solat maghrib berjemaah, dan duduk diam di situ di tengah-tengah rumah sambil pintu dibuka. Kemudian ketika itu katanya, wahai makhluk halus, assalamualaikum, waalaikumsalam, assalamualaikum, waalaikumsalam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Itu saya yang disebut suaminya. Heran juga istrinya, kenapa suami saya ini lepas beri salam jawab salam, beri salam jawab salam. Biarkanlah, kata Puan Melati. Dia pun tak tahu bab perawatan ni. Iyalah, dia pun tak tanya dengan suaminya apa makna assalamualaikum, waalaikumsalam. Tiba-tiba ketika itu daunnya ditiup, seperti ditiup angin yang kencang, pak, seperti ada orang tolak lah. Dan seperti ada angin pusaran di depan pintu rumah tu, angin pusaran. Hingga kan daun-daun kering, rumput-rumput kering semua pusing-pusing ternaik ke atas. Tingkap langsir tingkap pun ditiup angin dengan kencang. Bukan setakat itu, bahkan mereka pun sendiri merasa angin yang kencang, seperti mereka ditiup oleh angin yang kencang. Maka ketika itu juga kata istrinya, Puan Melati, ternampak jelas lembaga hitam besar berada di depan suaminya. Besar lembaga hitam ni. Tapi suaminya pun kata Puan Melati, memang dia kagum lah dengan suami. Tak gentar langsung. Yang anaknya yang 3 orang tu dah pingsan. Dan itulah kata Puan Melati, puncak naik pingsan. Rupanya anaknya ni nampak lembaga tu besar, tinggi, ya, berbulu, mata merah. Warna hitam, besar, berbulu, mata merah. Suaminya, istrinya tak pingsan, tapi anaknya 3 orang pingsan, tapi istrinya ni, Puan Melati, berpaut pada suaminya dalam keadaan menggigil. Kata suaminya, yang jangan begitu, yang beranikan diri. Kalau kau takut, nanti abang jadi takut lagi, bahaya. Yang baik baca surah yang ayang hafal. Maka istrinya pun bacalah apa yang hafal tu. Kemudian berdialoglah suaminya dengan makhluk itu. Hei makhluk, kata suaminya, kamu siapa? Maka dengarlah suara ketawa yang menyeramkan. Kamu tak kenal aku? Siapa kamu? Aku tak kenal kamu. Kenapa kamu ganggu anakku, ya? Berani kamu datang ke sini. Kenapa kamu ganggu anakku? Kamu tak ingat? Apa pula? Apa aku ingat? Apa yang harus aku ingat? Ketawalah makhluk itu. Ketawa yang menakutkan. Kamu tak ingat? Kamu dulu pernah membunuh keluargaku. Membunuh? Bila masa pula aku bunuh keluargamu? Ha? Dulu kamu telah membunuh keluargaku. Sekarang aku balas dendam. Aku ingin bunuh keluargamu juga. Kamulah bangsa jin yang jahat. Aku tahu kamu adalah jin yang jahat.
Wahai makhluk, saya tak kenal anakmu pun. Saya tak pernah nampak pun anakmu. Kenapa kamu tuduh aku membunuh anakmu? Apakah kamu lupa? Apakah kamu lupa? Lupa apa? Saya langsung tak pernah melihat wajah anakmu. Apakah kau pernah nampak seekor ular hitam? Ya, saya pernah nampak. Apakah yang kau lakukan pada ular hitam itu? Saya bunuh dia. Sebab ular hitam itu mengganggu saya dan keluarga saya. Saya takut anak saya dicedahkan dengan ular hitam itu. Saya bunuh. Apa sangkut paut dengan kamu? Ular hitam itu adalah anak saya, bodoh. Ular hitam itu adalah anak saya. Itu jelmaan anak saya. Itu jelmaan bangsa jin menjadi seekor ular. Sekarang, kamu telah membunuh anakku. Maka bunuh. Jawapannya bunuh. Darah dibayar darah. Terkejut suami Puan Melati. Berpandangan dengan istrinya. Yang, benar Yang, abang telah membunuh seekor ular. Rupanya ular hitam itu anak jin ini. Macam ni Yang. Belum sempat Puan Melati memberitahu suaminya apa perlu dilakukan, tiba-tiba jin itu telah menyerang suaminya. Hinggakan suaminya tak dapat menahan kesakitan. Aduh ya Allah, sakit, sakit dadaku ya Allah, sakit. Istrinya pun menggigil takutan. Bang, istighfar bang. Aduh ya Allah, sakit ya Allah. Kamu lari, kamu istri bawa anak-anak lari. Aduh ya Allah. Tiba-tiba saja suami Puan Melati tak sedarkan diri. Maka Puan Melati pun jadi panik. Dalam keadaan begitu dia berdoa, ya Allah selamatkan suamiku ya Allah. Ya Allah selamatkan suamiku ya Allah. Ya Allah selamatkan suamiku ya Allah. Dan melinangkan air mata, dipeluknya suaminya, diambilnya air putih yang biasa suaminya bagi minum kalau apa-apa masalah sakit dan sebagainya, disapukan ke wajah suaminya, tapi suaminya masih juga tak sedarkan diri. Hinggalah makhluk jin itu menghilangkan diri, dan keesokan paginya Puan Melati pun hubungilah teman suaminya, seorang ustaz yang biasa suaminya ikut ketika membuat rawatan itu, untuk datang membantu suaminya. Sesampai di rumah Puan Melati, maka ustaz tu kata, suami kamu ini sebenarnya telah disiksa oleh jin, rohani dan jasmaninya. Tapi bagaimanapun dia masih okey lagi, dia masih bernyawa, masih hidup. Kita akan cuba selamatkan dia insya-Allah, kata ustaz tu. Maka pada malam itu ustaz tu pun membacalah ya doa-doa yang berkaitan dengan rawatan, pendinding diri, ruqyah dan sebagainya, untuk menarik bisa daripada badan suami Puan Melati. Ya, lama juga lah ustaz tu membuat rawatan dengan doanya, dengan macam-macam kaedah yang dia tahu. Akhirnya alhamdulillah dengan izin Allah sedar jugalah suami Puan Melati. Dalam keadaan pucat, dia pun berkata, wahai ustaz, terima kasih. Wahai isteriku, terima kasih juga telah menolong aku suamimu dan menghubungi ustaz ni. Terima kasih ustaz. Saya rasa ustaz, kalaulah ustaz tak ubati, mungkin saya akan pergi ustaz. Jangan begitu saudara, kata ustaz tu. InsyaAllah setiap penyakit ada obatnya, dan alhamdulillah Allah telah menyembuhkan engkau. Ya, selepas ini banyak-banyak bersyukur kepada Allah dan bertaubat, dan jangan lagi mempunyai sifat amarah, sifat berani tak bertempat, dan jangan kita merasa kita hebat. Ya, walaupun benarlah yang kita takut itu Allah SWT semata-mata, tidak ada lain. Tetapi ingat, jangan kita sombong, jangan kita berlagak sombong, rasa hebat, rasa boleh lakukan apa saja. Ya, kerana kita bimbang
musuh-musuh kita itu yang sentiasa, ya, musuh-musuh kita yang sentiasa mencari kelemahan kita akan membuat sesuatu pada kita. Kata ustaz tu panjang lebar menasihati suami Puan Melati. Barulah suaminya lega dan barulah Puan Melati rasa tenang. Sekarang barulah Puan Melati faham kenapa anak mereka ni diganggu satu persatu, dan anak mereka tak boleh menceritakan benda tu, seperti seolah-olah dikunci mulut mereka. Maka para penonton sekalian, begitulah cerita, sampai situ saya cerita yang dikirim oleh rakan subscriber kita yang nama samarannya Melati, Puan Melati. Dia tak nak ceritakan nama sebenarnya untuk katanya menutup keaibannya lah, ya. Jadi saya pun akur dengan itu. Moga-moga cerita ini dapat memberi iktibar kepada kita semua, ya, dan juga dapat memberi pengajaran, dan mudah-mudahan kita terhibur dengan cerita ini. Pengajarannya ialah yang kita takut hanya Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kita tak boleh takut dengan makhluk selain Allah. Namun kita juga tak boleh sombong sebenarnya. Kita juga tak boleh sombong sangat, ya. Kita kena takut kepada Allah, tapi kita tidak boleh angkuh, sombong dan berani sangat berlebihan. Takut-takut nanti kita tak mampu mengatasinya, ya. Sekian, bertemu lagi dalam cerita akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi.